Salam sejahtera. Saya Leong Chun Kiong, asas dari Ipoh Perak. Dalam projek akhir Matrix Show 2017, saya telah menghasilkan sebuah program yang bertajuk Kasih. Saya mempamerkan sebuah animasi yang berkaitan dengan kehidupan beranak kanak-kanak Filipina. Hal ini kerana untuk menyedari masyarakat untuk memberikan perhatian kepada kanak-kanak Filipina. Sekian, terima kasih.